Hai, saya Siti Marian daripada TD Furniture Setiawan. Hari ini saya ingin memperkenalkan satu desain baru bedroom set keluaran kami daripada TD Furniture, iaitu almari 6x8. Bahagian kompartmen dalam ada banyak kompartmen, boleh simpan pakaian untuk yang mana nak lipat-lipat ke. Bahagian atas boleh letak cadar ataupun tudung. Dan bahagian tepi ada satu hanger, hanging rack. Dan bersertakan dengan satu drawer. Dan bahagian sebelah ada dua hanging rack. Dan di sini kita ada satu stool. Ini dia punya dressing table. Glass boleh sliding. Dalam ada kompartmen boleh letak barang. Bahagian tepi pun ada kompartmen boleh letak barang. Ada satu pintu bahagian dalam. Dan ada satu drawer, boleh simpan barang. Dan ini satu set table, ada satu drawer, boleh letak barang. Ini dia punya bed divan. So, yang bedroom set ni, kita ada sediakan dua jenis color. Satu dark brown dan satu lagi light brown. Saiz almari pun boleh pilih. Kita ada dua saiz almari, satu 6x8 dan lagi satu 8x8. Di sini kita ada sediakan package zero installment bermula daripada 3 bulan, 6 bulan dan 12 bulan.